Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dah 10.30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita mulakan pelajaran hari ini. Okey, siapa yang lambat dia rugi. Okey. Alhamdulillah ada beberapa orang yang hadir pagi ini. Okey, kita mulakan pelajaran pagi ini dengan bacaan doa dulu. Okey, kita baca doa sama-sama. Okey, boleh onkan mikrofon awak. Amin ya rabbal alamin. Okey, boleh tutup mikrofon semua sekali. Okey, hari ni kita akan belajar tajuk baru. Okey, kalau minggu yang sebelumnya kita belajar tajuk wang. Okey, hari ini kita akan belajar tajuk nisbah. Okey, minggu lepas cikgu dah berikan awak tugasan untuk awak bawa bahan hari ini supaya kita boleh belajar tajuk nisbah. Okey. Simpan dulu awak punya bahan tu di tepi. Nanti lepas ni kita akan gunakan. Okey, ada sesiapa yang dah sediakan bahan, dah siap bahan. Okey, boleh tulis di ruangan chat. Saya dah ajar kan macam mana nak chat. Bahan apa cikgu? Bahan apa? Minggu lepas saya suruh awak masuk kelas tak minggu lepas? Masuk kelas tak masuk. Okey, saya suruh buat apa? Cikgu masuk yang buat jadual tu. Ya. Okey. Siapa yang dah buat? Ada sesiapa yang dah buat? Okey, ada yang angkat tangan tu. Very good. Yang dah buat, Adam Daniel kata dah buat. Kisha pun cakap dah buat. Very good. Okey, lepas ni boleh tunjuk pada kawan-kawan. Selepas inilah. Okey, saya ajar dahulu bagaimana untuk kita mencari nisbah. Okey. Okey, kita tengok. Okey, sebelum saya ajar bagaimana nak mencari nisbah, kita faham dulu maksud nisbah. Nisbah ni kalau dalam bahasa Inggeris kita sebut dia ratio. Okey, R-A-T-I-O, ratio. Okey, yang ini awak akan belajar, awak akan gunakan sehingga sekolah menengah. So awak kena fahamkan baik-baiklah. Jangan pula nanti bila naik sekolah menengah tak tahu nak jawab soalan nisbah. Nanti cikgu suruh mendengar cakap masa sekolah rendah awak belajar ke tidak tajuk nisbah. Okey, kita tengok. Maksud nisbah ialah perbandingan. Okey, perbandingan antara dua kuantiti atau lebih. Okey, dua kuantiti atau lebih. Okey, untuk sekolah rendah kita akan belajar perbandingan antara dua kuantiti sahaja. Dua sahaja. Okey, tapi bila awak di sekolah menengah nanti, awak akan belajar mungkin lebih daripada dua. Mungkin tiga. Okey, kita tengok. Menulis nisbah. Macam mana nak tulis nisbah pula? Tengok baik-baik. Okey. Dia ditulis dalam bentuk. Okey, tengok. A. Titik dua bertindih B tu. Itu adalah cara nak tulis nisbah. Okey, ataupun boleh juga ditulis dalam bentuk seperti pecahan. A per B. Okey, A per B. Sama, itu adalah bagaimana kita nak tulis nisbah. Okey, tapi biasanya kita tulis jawapan A titik dua bertindih. Okay. A titik dua bertindih
B. Kita akan tulis seperti itu. Okey. Saya harap awak fahamlah setakat ni. Nanti kita akan cuba buat latihan. Okey. Sebutan pula. Macam mana cara nak sebut dia? Macam tadi awak cakap, okay, awak tulis A, titik dua bertindih B. Awak cakap macam tu. Tapi sebutannya, kita tak boleh sebut titik dua bertindih. Cara nak sebut dia, yang tadi tu kan, cikgu kata macam ni, A titik dua bertindih B kan? Okey, cara nak sebutnya ialah nisbah A kepada B. Okey, cuba onkan awak punya mikrofon. Okey, cuba sebut sama-sama. Nisbah A kepada B. Yes, very good. Okey, boleh tutup mikrofon. Okey, nisbah A kepada B. Itu adalah cara sebutan yang betul. Jangan salah sebut . Okey. Tengok. Ditulis dalam sebutan termudah. Sebutan termudah. Okey. Yang ini lebih kurang sama dengan pecahan. Pecahan kan ada kan, cikgu dah ajar permudahkan pecahan. Cikgu dah ajar dah tu. Okey, kalau awak lupa bagaimana untuk permudahkan pecahan, okey, boleh ulang kaji. Okey, dalam buku teks pun ada. Okey, ataupun kalau awak nak rujuk, video saya pun ada ajar tentang pecahan ni, bagaimana untuk permudahkan pecahan, ada juga. Okey, awak cari di channel YouTube saya. Okey, kemudian ditulis juga tanpa unit. Tanpa unit. Apa itu unit? Okey, siapa nak cuba beri contoh unit yang kita gunakan dalam matematik? Okey, boleh tuliskan di ruangan chat. Saya nak tengok. Ada tak yang beri jawapan? Contoh unit. Unit. Contoh unit. Ya? Contoh unit. Yang awak dah belajar dalam mata pelajaran matematik. Unit apa? Okey, saya beri satu contoh. Unit kilogram. Okey, itu adalah unit. Macam apa dia? Okey, saya beri contoh. Ya, kilometer. Very good, Habib Anaki. Okey, kilometer. Okey, ada lagi tak? Contoh unit. Ya. Ya. Yes, gram, RM. Very good, Siti Nuridina, Aldini. Very good. Itu adalah contoh unit. Yes, Muhammad Daniel Hakim. Meter. Okey. Lagi contoh lain? Okey, cuba. Cuba tulis di ruangan chat. Apa lagi unit yang awak dah belajar? Yes, jam. Betul. Itu semua adalah unit. Baguslah. Minit. Pandai. Okey. Jadi, kalau nak tulis nisbah, tak perlu tulis semua unit tu. Kita ambil nombor sahaja. Okey, Khalif. Maksudnya Khalif faham tu ya. Okey, good Khalif Iman. Okey, lebar. Lebar bukan unit nak. Lebar bukan unit. Unit tu ialah macam ada kilogram, gram, liter, mililiter. Itu ialah unit. Jam, minit, tahun, minggu, hari. Okey, Daniel Hakim faham . Okey. Jadi kalau nak tulis nisbah, tak perlu tulis semua tu. Walaupun dalam soalan ada, tapi kita tak perlu tulis. Okey, very good Daniel Hakim, dah faham. Okey, jangan tulis unit. Tanpa unit maksudnya jangan tulis unit. Okey, contoh. Cikgu pergi contoh dulu. Macam mana nak menulis nisbah? Okey, kita tengok macam mana nak tulis nisbah. Okey. Saya nak minta siapa ya boleh bacakan soalan ni. Angkat tangan tu. Saya nak tengok siapa yang boleh
Siapa tu? Kisha. Kisha. Kisha, tolong onkan mikrofon dan baca soalan ni, Kisha. Saya mengadakan wapi. Ganesh ada 7 biji betik. Nyatakan nisbah betik Johari kepada Ganesh. Okey, terima kasih Kisha. Okey. Johari ada 4 biji betik. Ganesh ada 7 biji betik. Okey. Maksudnya ada 2 orang. Ada Johari dan juga Ganesh. Okey. Okey. Kemudian dia kata nyatakan nisbah betik Johari kepada Ganesh. Okey, tengok baik-baik macam mana nak tulis nisbah. Tolong offkan mikrofon. Okey. Kan kalau awak tak okay. Yang pertama kita tengok dalam surat ini okay, ada perkataan kataan dengan tertindih bila dia kata apa ada okay. Okey, kalau nak beri jawapan nisbah tidak ada kurungan eh. Daniel Hakim. Very good. Tapi bila ada kurungan tu salah. Kurungan tu nanti bila kita belajar koordinat, ya. Ada kurungan. Tapi kalau nisbah tidak ada kurungan. Okey. Perkataan okay. Kepada kita gantikan dengan titik 2 bertindih. Kemudian kita tengok kita lihat, kita pastikan, okey, apa yang perkataan apa sebelum kepada? Perkataan apa tu? Perkataan Johari. Maksudnya kita kena tulis betik kepunyaan Johari. Betik kepunyaan Johari, okey, adalah 4 biji. Jadi kita tulis di depan tu 4. Kemudian kita tengok pula, kita lihat pula perkataan apa selepas kepada, iaitu Ganesh. Kemudian kita dapatkan maklumat berapakah betik yang Ganesh ada, iaitu 7. Jadi kita tuliskan 7 di belakang. So cara nak sebutnya ialah nisbah 4 kepada 7. Faham ke tidak? Contoh yang pertama ni. Faham. Kalau faham, okey, very good. Okey. Saya dah pesan dah kalau nak jawab, kena onkan mikrofon, jawab dengan satu harkat je. Cikgu dah tegur dah sebelum ni. Okey, kalau tak nak dengar bising, boleh buat apa? Cikgu dah ajar dah. Okey. Letak emoji. Yes, ada yang letak emoji. Good. Maksudnya dia faham. Okay, you love. Okay, saya fahamlah. Kalau love tu maksudnya dia faham. Dia tepuk tangan. Okay, good. Okay, maksudnya contoh yang pertama ni awak dah faham. Okay, siapa yang belum faham contoh pertama, boleh tulis di ruangan chat. Cikgu dah ajar dah macam mana nak tulis di ruangan chat. Okay, tulis. Cikgu, saya tak faham. Saya akan ulang lagi. Okey, kalau semua dah faham contoh yang pertama, cuba kita lihat contoh yang kedua. Nampak macam sama soalan dia. Tapi ada perbezaan sedikit kat sini. Okey, saya nak minta seorang tolong baca soalan ini. Cikgu, ada berapa slide? Saya. Cikgu, saya. Cikgu, saya. Cikgu, saya. Okey, sebentar. Ada yang kata tak nampak slide. Okey, kalau tak nampak slide, maksudnya awak tengok dekat awak punya komputer, laptop ataupun apa dia? Handphone. Okey.
awak cari ada gambar bahagian slide, awak klik kat situ supaya dia dia keluar, dia terpapar di awak di laptop awak. Okey. Boleh? Oh, okay. Boleh. Ha, okey, sebab kawan-kawan yang lain semua nampak. Okey. Okey, saya nampak ada orang angkat tangan nak baca soalan. Siapa? Siapa ya? Jap. Saya. Saya. Siapa tu saya? Ardini. Ardini. Okey, Ardini, bacakan soalan ni. Ardini. Johari ada 4 biji betik. Ganesh ada 7 biji betik. Nyatakan nisbah betik Ganesh kepada Johari. Okey, very good. Tahniah Ardini. Okey, Ardini, ada beza tak contoh pertama dan kedua ni? Soalannya ada beza tak, Ardini? Ada. Okey, apa beza dia, Ardini? Kalau awak dapat pastikan apakah perbezaannya? Kata kat situ betik Ganesh kepada Johari. Contoh yang pertama tadi? Nisbah betik Johari kepada Ganesh. Yes, very good. Tahniah Ardini. Awak dapat bezakan contoh pertama dan contoh kedua. Nampak macam sama eh. Johari dengan Ganesh. Sama soalan dia. Dan Johari pun ada 4 biji betik. Ganesh pun ada 7 biji betik. Sama macam. Sama macam contoh yang pertama. Ada yang dah jawab. Kisha. Very good lah Kisha. Cikgu belum ajar. Kisha dah beri jawapan. Okey, kita tengok. Soalannya, tadi saya dah beritahu bila ada perkataan kepada, kita gantikan perkataan kepada tu dengan titik dua bertindih. Okey, kemudian cikgu kata tadi, lihat perkataan sebelum perkataan kepada tadi. Perkataannya ialah Ganesh. Jadi kita kena lihat betik Ganesh dulu. Betik Ganesh ada 7. So kita letak 7 di depan. Lepas perkataan kepada adalah Johari. Barulah kita letak jumlah betik Johari, iaitu ada 4. Baru kita letak di belakang. Okey. Jadi cara sebutannya ialah nisbah 7 kepada 4. Okey. Saya harap awak faham eh. Okay, kalau faham boleh tekan emoji. Saya nak tengok faham ke tidak. Okay, very good. Semua orang faham. Ada yang senyum ketawa. Okay, good. Kita teruskan. Okay, kita teruskan contoh yang ketiga. Okay. Siapa ni nak tolong baca ni soalan yang ketiga? Saya Muhammad Hakim. Okey. Boleh. Daniel Hakim dulu. Nanti lepas ni orang lain pula. Ada banyak lagi soalan ni kita boleh baca. Okey, Daniel Hakim baca. Johari ada 4 biji betik. Ganesh ada 7 biji betik. Nyatakan nisbah betik Ganesh kepada keseluruhan betik. Yes, very good. Terima kasih Daniel Hakim. Okey. Kita nampak kat sini ada juga perbezaan contoh ni dengan contoh yang pertama dan kedua tadi. Okey. Ada yang dah beri jawapan lah. Macam dah pandai lah semua. Tak payahlah cikgu ajar lagi hari ni. Okey. Kalau dah pandai maksudnya kita buat ulang kaji. Okey, tengok baik-baik eh. Siapa yang belum faham, tengok baik-baik sebab kawan-kawan awak ni dah ramai yang tahu ni. Okey, kita tengok. Okey, kita teruskan. Okey, soalan tadi kawan awak dah tolong bacakan. Okey, Johari ada 4 biji betik. Ganesh ada 7 biji betik. Nyatakan nisbah betik Ganesh kepada keseluruhan betik. Yang sekarang ni perbezaannya ialah ada perkataan keseluruhan betik. Tengok baik-baik. Okey. Sama macam contoh yang sebelum ni kita cari perkataan kepada. Dan perkataan kepada tu kita gantikan dengan titik dua bertindih. Kemudian kita lihat perkataan sebelumnya, iaitu perkataan Ganesh. So kita cari
jumlah betik yang Ganesh ada. Ganesh ada 7. So kita letak di depan 7. Okey, apakah nombor? Kisha dah dapat jawapan dah Kisha. Kisha laju sangatlah Kisha. Bagus awak. Okey. Perkataan keseluruhan betik. Macam mana Kisha boleh dapat 11 tu Kisha? Cuba Kisha tuliskan di okey, very good. Safia, Adini. Okey, macam mana awak boleh dapat nombor 11? Sebab dalam soalan tak ada nombor 11. Tuliskan di ruangan chat. Apa yang sampai dengan Boleh tulis di ruangan chat. Berapa tambah berapa? Okey, very good Safia. Tambah keseluruhan betik. Okey, berapa tambah berapa? 7 tambah 4. 7 tambah 4. Okey, 7 tambah 4 sebab betik Ganesh dan betik Johari kita tambahkan. Baru kita boleh dapat keseluruhan betik. 7 tambah 4 ialah 11. Yang kita dapat 11. Very good. Tahniah, ramai yang betul tu. Okey. Kisha, Balkis, Akila, Safia, Aldini. Okey, very good. Saya harap anak-anak yang lain pun faham juga . Okey, kita tengok seterusnya. Okey. Johari, kita orang tahu sebab tadi ada orang tekan whiteboard. Betul. Oh, Daniel Hakim. Dah dapat jawapannya. Okey, dah pecah tembelang pula. Spoil je kan? Siapa yang tekan apa tu? Whiteboard tadi tu. Okey. Okey, kita tengok. Ada orang nak masuk. Bila masuk lambat macam nilah mengganggu kelas, saya nak kena admit awak je. Okey, sepatutnya dah diberitahu kelas bermula pukul 10:30. Okey. Kita tengok contoh yang ni pula. Okey, contoh yang ni. Johari ada 4 biji betik, masih lagi tentang Johari dan juga Ganesh. Masih lagi. Okey, supaya saya nak awak nampak perbezaan setiap soalan tu. Benda yang sama, orang yang sama, jumlah yang sama tapi jawapannya berbeza. Okey. Sekarang ramai tak bagi jawapan yang betul. Okey, kita tengok. Bila ada perkataan kepada, mesti guna operasi. Okey, bila ada perkataan kepada, kita tukarkan kepada titik dua bertindih. Ramai sangat dapat jawapan yang betul. Jadi tersilap saya cakap. Okey, jadi perkataan sebelum kepada tu ialah Johari. Kita cari, kita tulis jumlah betik yang Johari ada, iaitu 4. Okey, dan perkataan keseluruhan betik di belakang tu, kita dah tahu tadi keseluruhannya ialah 11. So jawapannya ialah nisbah 4 kepada 11. Okey, saya harap anak-anak semua faham tajuk nisbah. Tajuk nisbah ni sangat senang. Tapi senang juga nak salah sebab kadang-kadang tersilap tulis nombornya. Okey. Siapa yang onkan mikrofon ni? Macam bising sikit lah. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Yang ini. Siapa nak beri jawapan ni? Nisbah 11 kepada 4. Betul. Okey, siapa tadi? Sucina Idina. Okey. Okey, kita tengok betul ke salah. Keseluruhan betik adalah 11. 4 tambah 7 ialah 11. So kita letak di hadapan kerana perkataan keseluruhan betik ada di depan perkataan kepada. Dan selepas perkataan kepada ialah betik Johari. So kita cari betik Johari ada 4. So nisbah 11 kepada 4. Wah, very good. Ramai yang betul. Okey. Kita tengok yang seterusnya.
Okey, soalan ni. Johari ada 4 biji petik, sama macam tadi. Soalan dia sedikit perbezaannya. Ganesh ada 7 biji petik. Nisbah keseluruhan petik kepada petik Ganesh. Okey, siapa jawab yang pertama ni? Balqis Aqilah jawab yang pertama. Very good. Nisbah 11 kepada 7. Okey, kerana keseluruhannya ialah 11. Okey, dan betik Ganesh ada 7. Very good. Ramai yang jawab yang betul. Senang sangat Nisbah ni kan. Okey, kita tengok. Laju je cikgu. Boleh ajar ni. Okey, kita tengok contoh. Yang cikgu katakan tadi ditulis dalam sebutan termudah tanpa unit. Ni macam mana pula? Sebab soalan tadi tentang betik Ganesh dengan Johari sahaja. Yang ni cikgu nak beri contoh yang berkaitan dengan soalan yang ada unit. Tengok baik-baik eh. Zainab ada 4 kilogram beras. So unit dia apa kat situ? Boleh tulis di ruangan chat. Apa unit dia kat situ? Kilogram. Yes, very good. Siapa yang jawab? Siapa yang jawab dulu? Fakira. Tadi cikgu cakap tulis di ruangan chat. Okey, betul lah Habib Anaki. Okey, unitnya ialah kilogram. Okey. Safia. Kalau awak tulis jawapan, cikgu cakap apa tadi? Pesanan cikgu. Tanpa unit. So kalau awak tulis kat situ jawapan awak ada unit, betul ke salah tu? Sebab cikgu cakap tanpa unit. Okey, kita tengok. Perkataan kepada kita gantikan dengan titik dua bertindih. Sebelum perkataan, perkataan apa yang sebelum perkataan kepada tu? Iaitu Zainab. Kisha. Betul Kisha. Tapi ada lagi satu pesanan Kisha. Tadi cikgu cakap. Mesti tulis dalam bentuk termudah. Kalau awak tulis nisbah 4 kepada 8. Masih boleh belum diterima lagi. Dia macam pecahan. Tadi cikgu dah cakap. Okey. Jadi Zainab ada 4 kilogram. Ya. Mula-mula kita tulis macam ni dulu. Kita sebab kita tulis maklumat dia sahaja dulu. Kemudian perkataan Zaitun, selepas perkataan kepada tu kita cari maklumat tentang Zaitun. Okey. Siapa tu tulis? Rais. Jawapan Rais tu betul. Nanti kita tengok macam mana Rais boleh dapat jawapan macam tu. Siti Nuridina tak boleh tulis macam tu nak. Salah tu. Sebab ada unit. Cikgu dah pesan tadi jangan tulis unit. Okey, kita tengok. Okey. Jadi beras zaitun ada 8. So kita tuliskan 8 di belakang. So nisbah 4 kepada 8 itu adalah permulaan. Jadi kita mesti permudahkan. Cikgu dah pesan tadi. Tulis nisbah tanpa unit dan mesti dipermudahkan seperti juga pecahan. So kita lihat sipir berapa yang ada jawapan 4 dan 8. Nisbah 1 berapa? Sipir berapa? Sipir berapa? Sipir 4. Very good. Okay. Sekarang cuba kita lihat sipir 4. Kita lihat sipir 4. Sipir 4. 1 dan 4. Kemudian yang kedua 8. So ada 4 ada 8. So yang tolong tutup mikrofon Alisha Amani. Alisha Amani tolong tutup mikrofon. Alisha Amani tolong tutup mikrofon. Okay. Sepatutnya yang awak onkan ialah kamera.
Kamera kena on. Dalam sifir 4 tu, okey, ada nombor 4 dan juga nombor 8. Okey, jadi nombor 4 tu tadi kita kan okey, nombor 4 tadi kita gantikan dengan nombor 1. Ha, sebab dekat sifir 4 4 tu tadi adalah 4 darab 1. Okey, kemudian 8 tu 4 darab 2. Ya, so kita gantikan dengan nombor 2. So jawapan yang kawan-kawan awak tulis tadi, 1 nisbah 1 kepada 2. Itu yang paling tepat sekali untuk jawapan nisbah. Kalau awak tulis nisbah 4 kepada 8, bukan tak betul, tapi tidak tepat. Ha, kerana nisbah mesti ditulis tanpa unit. So kilogram tak boleh tulis dan mesti dipermudahkan. Okey, faham ke tidak? Kalau faham, boleh beri emoji. Okey, ramai faham. Okey, terima kasih. Kita tengok. Sekarang barulah cikgu nak masuk sedikit tentang the big idea yang minggu lepas cikgu dah ajar sedikit. Cikgu harap anak-anak masih ingat lagi apa yang cikgu ajar. Okey, apa yang cikgu ajar, cikgu terangkan tentang the big idea minggu lepas tentang green world, iaitu kita nak hijaukan bumi kita. Kita kekalkan kehijauan bumi kita. Okey, jadi kita, kenapa cikgu terangkan tentang green world minggu lepas? Okay, sebab kan cikgu cakap mesti kekalkan kehijauan kan. Okey, kerana tumbuh-tumbuhan ni sangat penting dalam kehidupan kita dan juga penting dalam kehidupan haiwan. Okey, bukan penting kepada kita je, penting juga kepada haiwan. Okey, kalau semua pokok dekat dunia ni dipotong, ditebang, dah tak ada pokok-pokok, hutan-hutan dah tak ada. Okey, hanya 2-3 pokok. Okey, nanti banyak yang akan banyak bencana yang akan berlaku dalam dunia ni. Kepentingannya ialah tempat tinggal haiwan. Kalau kita perhatikan sekarang kan, banyak haiwan-haiwan yang sepatutnya berada dalam hutan tapi dah keluar. Dah keluar masuk ke kampung, masuk ke kawasan perumahan. Perhati. Cuba. Ya, tanah bandar. Runtuh, Safia. Very good, tanah runtuh. Kalau kita potong pokok-pokok di kawasan berbukit dan juga gunung ganang. Very good, Safia. Awak tahu eh? Okey. Kenapa kebanyakan haiwan dah mula keluar ke kampung-kampung? Sebab tempat tinggal mereka dah di... Tempat tak ada. Dan terapung. Dimusnahkan oleh... Okey, dimusnahkan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Kalau kita tengok, dia juga adalah sumber makanan. Okey, tumbuhan-tumbuhan ni, okey, adalah sumber makanan. Okey, kemudian dia sumber ubat juga. Kalau nak tahu kan, Allah ciptakan tumbuh-tumbuhan ni sebenarnya ada kebaikannya. Kalau siapa yang ada, salah satunya lah, saya beri contoh kalau ada siapa yang bela kucing, sebenarnya kucing dia sesekali dia akan makan rumput. Kenapa dia makan rumput? Ubat dia. Ya, betul. Ubat dia. Dia makan. Ubat dia sendiri. Okey. Kalau awak perhatikan, dia suka jilat badan dia. Betul? Bila dia jilat badan dia, kadang-kadang bulu dia termasuk termakan sekali tau. Jadi dia nak keluarkan semua bulu yang dia termakan tu. Sebenarnya dia lebih baik makan rumput. Jadi nanti dia akan keluarkan semula lah. Dikeluarkan semula. Okey.
kan? Dia sumber udara. Ha, ni yang tadi kawan awak sebut. Ya, lepas tu kucing muntah dan Safia cakap aku juga yang kena bersihkan. Okey, ya Safia. Samalah dekat rumah saya pun macam tu. Okey, kena bersihkan. Okey. Ah, yang keempat ni ialah sumber udara. Kita punya udara semakin kotor sebab apa? Tidak ada pertukaran oksigen. Okey. Okey, tuliskan nisbah kuantiti yang telah dikumpulkan. Ah, inilah apa tu tugasan yang perlu awak buat. Okey, bersambung dengan minggu lepas. Okey. Apa Daniel Hakim jadi nak bagi dia makan rumput ke? Ya, sesekali kena bagi dia makan rumput. Kalau anak saya dekat rumah tu, kucing dia, dia ada bela, dia beli tau dari Shopee benih rumput. Kemudian bila rumput tu tumbuh, dia letak dalam satu bekas lah. Bila dah tumbuh, nanti kucing tu pergi dekat rumput tu dia makan. Sebab apa kucing dekat rumah saya tu anak saya tak bagi keluar. Kalau dia bebas, kalau kucing-kucing di luar sana tu, kalau bebas maksudnya dia pergi cari rumput sendiri, dia pandailah. Okay. Okay, kita stop dulu tentang rumput dan kucing. Kita tengok tugasan kita ni. Boleh? Kita stop dulu eh. Boleh. Kita stop cerita tentang kucing dan juga rumput. Nanti lain kali kita boleh sambung. Okay. Tuliskan nisbah kuantiti yang telah dikumpulkan. Cikgu dah beri awak tugasan minggu lepas. Ada orang yang tak ingat ataupun tak tahu. Pelik juga eh. Kalau tak ingat mungkinlah. Kalau tak tahu, rasa pelik juga. Mungkin tak masuk kelas ke? Kalau tak masuk kelas pun, sebenarnya saya ada rekod kelas minggu lepas dan saya dah upload dalam YouTube saya. Dan saya dah berikan link tersebut ke kelas masing-masing. Saya harap cikgu-cikgu awak dah send dalam sarana kan. Kalau awak tengok, siapa yang tak dapat masuk kelas, boleh tengok semula video kelas minggu lepas. Saya dah terangkan apa yang perlu awak buat. Dan baru-baru ni saya ada terima video. Kalau ada yang dah buat, selepas ini nanti boleh tunjuk dengan kawan-kawan. Contoh yang awak dah buat, mengumpulkan semua data untuk kita tuliskan nisbah selepas ini. Sebelum tu, cikgu ada soalan tentang nisbah yang awak boleh jawab. Okey, macam mana nak jawab soalan ni? Okey. Okey, kita tengok soalan level yang pertama. Siapa pula onkan? Faris Azhar, tutup mikrofon. Okey. Okey, kita tengok soalan level yang pertama. Okey. Dah bersedia? Okey. Siapa nak cuba jawab soalan level pertama? Siapa nak jawab ni? Okey, Siti Nur Irdina. Okey, Siti Nur Irdina. Okey, boleh onkan mikrofon. Siti Nur Irdina sahaja. Siti Nur Irdina sahaja. Onkan mikrofon. Dah. Okey, good. Okey, Siti Nur Irdina dari kelas mana? Saya nak catatkan. Dari kelas 5 UUM. Okey, 5 UUM. Okey, tengok soalannya. Okey, baca soalannya. Seorang boleh jawab berapa kali? Okey, seorang boleh jawab sekali je. Maksudnya kalau dia dah jawab sekarang ni, lepas ni dia tak boleh jawab lagi. Okey. So, okey, dah boleh nampak? Dah. Okey, tolong bacakan soal. Seorang saja ya. Abu ada 7 pen. Abu ada 3 pen. Nyatakan nisbah pen Abu kepada Ali. Okey, apakah jawapannya? A, B, C atau D?
C. C. Cuba sebut, cuba sebut. Tiga nisbah tujuh. Salah. Cara sebutan tu salah. Cikgu ajar tadi macam mana nak sebut dia? Tiga kepada tujuh. Kurang lagi perkataan tu. Cikgu ajar macam mana cara sebutnya? Nisbah tiga kepada tujuh. Yes, itu baru tepat. Lain kali cikgu tak nak terima nanti . Kalau salah sebut, okey, sekali lagi. Nisbah? Nisbah tiga kepada tujuh. Yes, sorry. Kita tengok sama ada betul atau salah. Kalau betul, awak boleh terima hadiah. Tengok, dia dah paparkan dah. Set alat tulis A. Nanti hari Sabtu. Okey, hari Sabtu awak boleh ambil hadiah di pondok pengawal sekolah. Boleh tak datang sekolah? Boleh tak datang ambil hadiah? Okey, hari Sabtu boleh datang ambil. Nanti saya tuliskanlah dekat hadiah tu nama awak. Okey? Nanti nyatakan nama. Terima kasih, cikgu. Sama, tahniah. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Ramainya dah jawab. Saya cikgu. Sabar. Okey, untuk yang kedua. Peluang untuk dapat hadiah yang kedua. Kita tengok. Yang minggu lepas, Lokman. Belum dapat hadiah lagi kan, Lokman? Lokman ada tak? Minggu lepas. Yang Lokman... Lokman dah terkeluar ke? Okey. Lokman nanti ambil hadiah di pondok pengawal hari Sabtu juga ya, Lokman. Raisya pun belum dapat . Okey, hari Sabtu juga ya, Raisya. Raisya, Lokman. Hari Sabtu nanti boleh ambil hadiahnya. Alright. Yang kedua. Okey, siapa nak jawab soalan kedua? Tulis di ruangan chat. Okey, tulis. Saya nak jawab nombor dua. Tak boleh saya je. Saya nak jawab nombor dua. Siapa yang pertama tulis macam tu, saya pilih dia jawab. Ya, Raisya. Okey, Raisya. Peluang untuk jawab kali ni. Kalau awak dapat jawab, maksudnya awak boleh dapat dua hadiah hari Sabtu ni. Okey, Raisya boleh onkan mikrofon. Hai, cikgu. Hai, Raisya. Okey. Kita tengok Raisya. Soalan yang kedua, Raisya. Okey. Okey, tunggu. Okey, dah nampak Raisya? Nampak. Okay, Aiman ada 10 ekor kucing. Iman ada 10 ekor kucing. Izzat ada 5 ekor kucing. Nyatakan nisbah kucing Izzat kepada keseluruhan kucing. Okey, apakah jawapannya? Kucing Izzat berapa? Sekejap, cikgu. Okey, cikgu tunggu. Okey, dah dapat jawapannya. Okey, apa jawapannya? A, B, C atau D? C. C. Confirm? C? Ya. Okey. Jawapannya C . Kita tengok betul atau salah. Kalau dia keluar warna merah, maksudnya salah. Salah. Okey. Confirm? C? Ya. Okey. Jawapannya C . Kita tengok betul atau salah.
Kalau dia keluar warna merah, maksudnya salah. Okey. So Rasha hanya dapat satu je hadiah untuk Sabtu ni, yang soalan yang minggu lepas tu. Okey, kita tengok. Saya nak jawab. Okey, kita stop dulu permainan tadi. So hari ni hanya seorang sahaja yang dapat hadiah. Okey. So lain kali ingat kalau kita main permainan ni, jawab betul, betul, jawab dengan hati-hati. Okey. Ini adalah hasil daripada Ainul Imran. Sangat kreatif. Yang saya beri contoh hanya buku skrap, saya kata. Okey, kemudian saya beri contoh juga dalam bentuk jadual minggu lepas. Tapi Ainul Imran dapat hasilkan lain daripada apa yang cikgu beri contoh. Ini yang cikgu sangat-sangat suka sebab kreativiti dia sangat baik. Okey. So, awak perhatikan Ainul Imran, dia dah tulis kat situ. Okey, dia tulis kat situ, dia dapat kumpulkan apa tu? Lima rumpun rumput. Okey, dan dia dah tulis situ lima biji batu lagi. Dia dapat kumpulkan apa lagi, haiwan kat situ saya tak perasan sangat. Okey, yang itu nanti awak tulis pada satu lagi bahan. Mungkin awak boleh tulis atas kertas ataupun awak boleh tulis dalam, kalau awak pergi ke mana ke Pizza Hut lagi mana, KFC, kalau awak makan di sana, dekat atas meja dia ada macam tempat menu yang berdiri tau. Yang awak boleh selat-selat ataupun macam kalender tu kan. Okey, awak boleh buat dengan cara tu. Awak tulis kat situ, okey, nisbah dia. Apa kepada apa? Tulis. Tulis dulu nisbah belalang kepada pokok. Okey, nisbah belalang kepada pokok. Pokok apa yang ada kat situ? Awak tulislah. Okey, so belalang ada berapa? 2 kepada 3. Mungkin ada 3 batang pokok kat situ. Awak tulislah. So, tukar. Apa tu dia punya muka surat. Okey, awak boleh selak kan? Macam kalender yang atas meja tu kan? Itu salah satu contohlah. Mungkin awak ada cara tersendiri yang lebih kreatif. Macam Ainul Imran ni kan, saya tak sangka dia boleh hasilkan yang macam ni. Lain daripada apa yang saya beri. Mungkin awak pun boleh hasilkan lain daripada apa yang saya beri contoh ataupun kawan-kawan awak buat. Markah awak lagi tinggi. Ya. Ya, ada soalan? Kalau dah siap kena hantar kat cikgu ke? Okey. Kalau dah siap, simpan dulu. Sebab nanti di akhir nanti, sebab saya rasa projek Green World ni bukan matematik sahaja yang beri. Subjek lain pun beri juga tugasan ni, tajuk yang sama Green World. Betul atau tidak? Betul. Betul kan? Okey. Jadi nanti awak kena gabungkan semua subjek yang cikgu dah beri tu. Okey, mungkin subjek sains ke, BM ke, biasa tak pastilah subjek apa. Okey, awak kena kumpulkan semua. Semua hasil-hasil awak tu nanti sehingga satu arahan yang cikgu berikan, mungkin waktu PKP ke ataupun waktu bersemuka, awak kena persembahkan kepada cikgu. Okey, Safia, apa tu? Tak tahu pun. Tak tahu apa tu? Muhammad Ryan Hafiz. Cikgu nak kena buat apa? Okey, awak kena tengok video minggu lepas. Safia, kenapa tak tahu? Okey, kalau tak tahu, maksudnya minggu lepas awak tak masuk kelas. Kalau tak masuk kelas, boleh tengok video rakaman kelas minggu lepas dalam channel YouTube saya. Boleh cari. Okey. Tonton dan fahamkan.
Okey, ada apa-apa soalan? Sebelum kita cikgu nak kena tangkap gambar je. Okey. Tak perlu tangkap gambar dulu. Kalau nak ambil gambar, nak simpan dulu boleh. Okey, nak simpan dulu boleh. Sehingga cikgu beri arahan hantar, awak boleh hantar. Okey. YouTube cikgu nama cikgu, apa? Oh. Sekejap. Siti Noranisha. Tak tahu lagi ya. Okey, cari dekat YouTube. Channel Cikgu Ikin. E-K-I-N. Okey. Tak pernah buka ya channel YouTube Cikgu. Okey, kat situ ada banyak video tentang pelajaran matematik. Okey, ada soalan tadi? Siapa? Dah. Dah dapat jawapannya. Okey, ada soalan lain lagi? Kalau ada soalan, boleh tulis di ruangan chat tu. Okey. Dah sebab dah pukul 11.45. Okey. Kalau tak ada, maksud kita akhiri pelajaran kita hari ini. Okey, minggu depan kita bercuti selama seminggu. Dan selepas naik cuti, awak berpeluang untuk dapat lagi hadiah dengan permainan yang lain. Ataupun kita sambung permainan yang tadi. Tapi tetap awak berpeluang untuk dapat hadiah. Okey? Okey. So, kita akhiri kelas kita hari ini. Sebelum akhir, saya nak semua, okey, semua onkan mikrofon, ucap terima kasih cikgu dan klik butang lift berwarna merah. Okey. Terima kasih. Sebab kreativiti dia sangat baik. Okey. So, awak perhatikan Anwar Imran, dia dah tulis kat situ. Okey, dia tulis kat situ. Dia dapat kumpulkan apa tu? Lima rumput. Okey, dan dia dah tulis situ lima biji batu lagi. Dia dapat kumpulkan apa lagi? Haiwan kat situ saya tak perasan sangat. Okey, yang itu nanti awak tulis pada satu lagi bahan. Mungkin awak boleh tulis atas kertas ataupun awak boleh tulis dalam, kalau awak pergi ke mana ke Pizza Hut lagi mana KFC, kalau awak makan di sana dekat atas meja dia ada macam tempat menu yang berdiri tau. Yang awak boleh selat-selat ataupun macam kalender tu kan. Okey, awak boleh buat dengan cara tu. Awak tulis kat situ. Okey, nisbah dia. Apa kepada apa. Tulis. Tulis dulu. Nisbah belalang kepada pokok. Okey, nisbah belalang kepada pokok. Pokok apa yang ada kat situ? Awak tulislah. Okey, so belalang ada berapa? 2 kepada 3. Mungkin ada 3 batang pokok kat situ. Awak tulislah. So, tukar. Apa tu dia punya muka surat. Okey, awak boleh selak kan? Macam kalender yang atas meja tu kan? Itu salah satu contoh lah. Mungkin awak ada cara tersendiri yang lebih kreatif. Macam Ainul Imran ni kan? Saya tak sangka dia boleh hasilkan yang macam ni. Lain daripada apa yang saya beri. Mungkin awak pun boleh hasilkan lain daripada apa yang saya beri contoh ataupun kawan-kawan awak buat. Markah awak lagi cikgu. Ya. Ya, ada soalan? Kalau dah siap kena hantar kat cikgu ke? Okey. Kalau dah siap, simpan dulu sebab nanti di akhir nanti, sebab saya rasa
Projek Green World ni bukan matematik sahaja yang beri. Subjek lain pun beri juga tugasan tajuk yang sama Green World. Betul atau tidak? Betul. Betul kan? Okay. Jadi nanti awak kena gabungkan semua subjek yang cikgu dah beri tu. Okay, mungkin subjek sains ke, BM ke, biasa tak pastilah subjek apa. Okay, awak kena kumpulkan semua. Semua hasil-hasil awak tu nanti. Sehingga satu arahan yang cikgu berikan. Mungkin waktu PKP ke ataupun waktu bersemuka. Awak kena persembahkan kepada cikgu. Okay, Safia apa tu? Tak tahu pun. Tak tahu apa tu. Tak tahu apa tu. Muhammad Ryan Hafiz. Cikgu nak kena buat apa? Okey. Awak kena tengok video minggu lepas. Safia kenapa tak tahu? Okey, kalau tak tahu maksudnya minggu lepas awak tak masuk kelas. Kalau tak masuk kelas boleh tengok video rakaman kelas minggu lepas dalam channel YouTube saya, boleh cari. Okey, tonton dan fahamkan. Okey, ada apa-apa soalan? Sebelum kita cikgu nak kena tangkap gambar je. Okey. Tak perlu tangkap gambar dulu. Kalau nak ambil gambar, nak simpan dulu boleh. Okey, nak simpan dulu boleh. Sehingga cikgu beri arahan hantar, awak boleh hantar. Okey. YouTube cikgu nama apa? Sekejap. Siti Noranisha. Tak tahu lagi ya. Okey, cari dekat YouTube channel Cikgu Ikin. E-K-I-N. Okay. Tak pernah buka ya channel YouTube cikgu. Okay, kat situ ada banyak video tentang pelajaran matematik. Okay, ada soalan tadi? Siapa? Dah dapat jawapannya. Okay, ada soalan lain lagi? Kalau ada soalan, boleh tulis di ruangan chat tu. Okey. Dah sebab dah pukul 11.45. Okey. Kalau tak ada, maksud kita akhiri pelajaran kita hari ini. Okey, minggu depan kita bercuti selama seminggu. Dan selepas naik cuti, awak berpeluang untuk dapat lagi hadiah dengan permainan yang lain ataupun kita sambung permainan yang tadi. Tapi tetap awak berpeluang untuk dapat hadiah. Okey? Okey. So kita akhiri kelas kita hari ini. Sebelum akhir, saya nak semua, okay, semua onkan mikrofon, ucap terima kasih cikgu dan klik butang lift berwarna merah. Okay. Terima kasih. Bye.